Sebab itu kena faham. Bila kita lihat ada orang lelaki yang nak minta anak kita untuk untuk berkahwin, maka pertama hendaklah syukur kepada Allah Ta'ala kerana Allah Ta'ala kurniakan jodoh. Itu yang pertama. Dalam hadis sebut kau kenalah syukur. Sebab apa? Orang tu datang, mana Allah nak beri jodoh kepada anak kamu. Untunglah. Satu. Yang kedua, iaitu berpengetahuan agama itu keutamaan. Orang lelaki ingat kerana apa? Dia akan memimpin, membimbing rumah tangga dan bertanggungjawab kepada isteri, anak-anak, keluarga daripada dunia sampai akhirat. Sebab itu asas keluarga, asas agama itu penting.